Ramai yang tanya aku, Yam, tak penat ke kerja siang malam? Penat? Siapa kata tak penat? Kerja siang malam penat. Tapi satu je lah, selagi rezeki tu aku boleh usaha, aku usaha. Yang kau tu sebenarnya apa masalah? Kenapa kau selalu menilai orang? Kenapa kau selalu dengki dengan orang? Apa yang orang ada kau dengki? Kenapa? Orang tu usaha, biar dia usaha. Kalau kata dia kena hidup berjauhan dengan family dia, biarlah. Dan itu punca rezeki dia. Kita sebenarnya yang selalu menilai orang ni salah. Lepas tu kau mulalah kata itu, kata ini. Sebenarnya apa yang kau nak? Bila kau dah rasa satu benda kejayaan tu datang daripada rasa titik pilu kau tak puas.